Bismillah. Al-Fatihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tengok muka surat 195, bab yang kedua, beriman kepada Rasul alaihi salatu wassalam. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma. Allahumma iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta al-fatih. Insyaallah Yang mulia Imam Bilal Tahiyatul Masjid, hadirin yang dikasihi sekalian. Bab yang kedua dalam bab beriman kepada Rasul-Rasul itu beriman kepada Rasulullah alaihi salatu wassalam. Manusia berhajat kepada yang mengawas amal usahanya dalam segala peringkat hidup untuk memimpin jalan kebaikan dan menjauhkan dari jalan kerusakan. Kalaulah manusia dibiarkan dengan tidak dipimpin, diberi petunjuk, nescaya akan terjumuslah dia dalam kejahatan yang berbagai-bagai ragam. Betapa tidak. Sedangkan manusia dalam hal kehidupan ini berada dalam dua kekuatan yang besar. Yang satu menolak kepada kejahatan, iaitu hawa nafsu dan tabiat marah yang sedia ada pada dirinya. Dan yang satu lagi mendesaknya dirinya itu kepada kebaikan, iaitu akal dan hati nurani yang dikurniakan Allah kepadanya, kepada manusia tadi. Kalaulah manusia dibiarkan sahaja diruntun oleh dua kekuatan itu, nescaya kejahatan akan mengalah kebaikan. Apa sebab? Disebabkan oleh runtunan perhiasan dunia yang benar-benar yang menjadi daya penarik, sedangkan akal dan hati nuraninya tidak cukup untuk menjaga diri memimpin ke jalan yang benar. Kerana kuasa akal dan hati nurani manusia itu untuk memahami adalah sama bandingan dengan kuasa mata, kepala atau melihat, sebagaimana yang dijelaskan seperti berikut. Kalaulah mata manusia hanya dapat melihat dengan kuasa yang ada padanya dan lenyap atau lebih penglihatannya dengan hilang atau lemahnya kuasa itu, maka manusia boleh memikir, menimbang hanya dia kuasa yang ada pada akal, hati nurani.
Kerana dan akan lenyap atau lebih pula daya fikiran, pertimbangan apabila hilang atau lemah kuasa yang tersebut tadi. Kalaulah mata kepalanya dapat melihat suatu dengan syarat, satu berhadapan dengan benda yang dilihatnya itu. Yang kedua, benda itu jangan terlampau dekat kepada biji matanya, dan jangan pula terlampau jauh sehingga tidak sampai ke mana kuasa penglihatan mata itu. Jadi benda itulah hendaklah dari perkara yang ada persediaan pada mata untuk melihat. Maka demikian jugalah akal. Akal atau hati nurani manusia tidak dapat memahami melainkan apa yang ada pada alam kenyataan ini, dan tidak dapat memahami hakikat diri, dan tidak dapat pula memahami sebarang hakikat yang tidak ada persediaan padanya untuk memahami. Kalau mata pernah dijadikan, kalau mata pernah dijadikan Tuhan dari mulanya tidak mempunyai kuasa melihat, kalau mata yang dijadikan Tuhan berkuasa melihat pun pernah ditimpa sesuatu yang menghilangkan atau mengurangkan kuasanya itu, maka akal atau hati nurani manusia juga pernah dijadikan dari mulanya tidak mempunyai kuasa memikir, menimbang. Yang dijadikan Tuhan berkuasa memikir dan menimbang pun pernah pula hilang atau kurang kuasanya, dengan sebab dihinggapi oleh suatu keadaan seperti gila, maksiat, noda maksiat, perasaan taksub, perasaan degil, atau satu-satu tujuan buruk. Kalau mata yang ada padanya kuasa melihat tidak juga dapat melihat suatu melainkan setelah ia disinari oleh cahaya zahir yang mendatang, seperti cahaya matahari, lampu dan sebagainya. Manakala akal dan hati nurani pula manusia yang ada bersedia padanya kuasa memahami pun tidak juga dapat memahami hakikat suatu dengan sebenar-benarnya, melainkan telah disinari cahaya pengajaran ilahi, pengajaran ilahi yang dibawa oleh rasul-rasul utusan Allah Subhanahu wa taala alaihi salatu wassalam. Inilah hakikat kita beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manusia tak cukup dengan mata, dengan telinga. Manusia tak cukup dengan hati, dengan akal. Benar tak nampak? Lebih-lebih lagi hari akhirat. Dunia boleh nampak, itulah kelirunya. Maka oleh sebab itu Allah Subhanahu wa taala hantar Rasul alaihi salatu wasalam untuk menerangkan kepada kita manusia ini supaya yakin iman kita kepada Allah, yakin iman kita kepada akhirat, yakin iman mengikut rukun iman itu mereka. Inilah tujuan. Baik, kita tengok di sebelah. Hadis,
Yang keempat, yang keempat kita tak baca lagi dah. Yang keempat baca dah lagi. Tak baca lagi dah. Di bawah sekali tu. Di bawah. Yang keempat tu kalau mata yang ada padanya kuasa melihat, tidak juga dapat melihat sesuatu melainkan setelah ia disenarai oleh cahaya mata, cahaya zahir dan yang mendatang. Seperti cahaya matahari. Kita dah baca ni. Kita dah baca dah. Dengan sebab ia demikian, maka Tuhan yang Maha Pemurah lagi amat mengasihani telah memilih orang-orang yang diketahui layak, bijak, memimpin umat manusia ke jalan yang benar, serta mewajibkan umat manusia menerima menurut segala pengajaran yang dibawanya. Oleh itu ia rasul-rasulnya itu. Ya? Baik, pasal yang pertama, kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi sebenarnya bulan Rabiul Awal ni bulan lahirnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhir zaman adalah lepas pada Nabi. Jadi berhubung dengan kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah telah berfirman dalam surah Al-A'raf ayat 158. Memerintah baginda sallallahu alaihi wasallam mengisytiharkan dirinya menjadi rasul yang diutus oleh Allah kepada umat manusia seluruhnya, serta menerangkan isytihar seluruhnya. 12 Rabiul Awal tahun Gajah, kalau kita tengok cerita diberi nama Muhammad, Datuk Jamal bin Talib. Lahirnya Aminah bulan 12 Rabiul Awal ni tahun Gajah, diberi nama Muhammad. Orang Arab heran, tak ada nama Muhammad. Tiba-tiba bapak dia beri nama Muhammad. Ada empat disebut nama Muhammad dalam Al-Quran. Ya? Nanti kita seperti. Jadi bila begitu, lahirnya Nabi Muhammad ni, berhala satu lagi runtuh di kampung. Allah Ta'ala Uzza 2, 3, 4 berhala yang besar tu runtuh. Kemudian bercahaya di bukit itu bercahaya, dan Abu Muttalib tengok cahaya tu, pergi ke rumah Aminah. Bila sampai ke rumah Aminah, cahaya tu, air Zam-Zam keluar kuat. Ada sikit-sikit, tapi bila cahaya tu betul keluar lebih kuat. Bila pergi ke rumah Aminah, dia mendapat cucu dia itu, dia ambil letak tangan di kepala, supaya cahaya tadi tak panas. Pergi di Hajarul Aswad, disentuh Hajarul Aswad dengan tangan Datuk Muttalib. Tiba-tiba pintu Kaabah tu terketuk dengan dengan itu pintu tu terketuk gitu. Mari angin tu. Dia masuk di situlah diberi namanya Muhammad. Diberi nama Muhammad. Diberi nama Muhammad, dan satu disebut Ahmad. Disebut yang satu Ahmad, akhirnya sebut Ahmad. Ada beberapa surah di sini disebut Muhammad Rasulullah satu, dan Muhammad illa rasul qad khalat min qabri rasul. Dua, yang ketiga, maka Muhammadan aban ahadin min rijalikum. Kemudian akhirnya disebut Ahmad di sini.
Jadi bila kait begitu, orang Arab heran, tak benar nama Muhammad ni. Pak saudara dia, anak Abu Talib, anak Abdul Muttalib, Abu Talib tu keluar dengan ramai-ramai itu mengisytiharkan juga, menguatkan ayah dia tu, ayah Abdul Muttalib itu kata nama Muhammad. Terimalah, ini Rasulullah akhir zaman. Masa tu Abu Talib tak Islam lah, hingga akhir pun dia tak dapat hidayah Allah. Ya? Baik. Kita pergi kepada kitab kita ni, hadis kita ni. Allah sahajalah Tuhan yang mempunyai kuasa. Allah sahajalah Tuhan yang mempunyai kuasa mengurus, mentadbir kepentingan, kebaikan sekalian alam yang diciptakan. Apa? Mana dalilnya? Allah mentadbir alam ni. Pertama sekali ayat Fatihah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Puji-puji Allah yang mengatur, menyusun Rabb seluruh alam. Langit, bumi, semua makhluk. Kullu yaumin huwa fi sya'an. Ada di sebelah surah lain. Tiap-tiap hari Allah itu dalam urusannya. Ada yang mati, ada yang baik. Itu kebaikan segenap alam yang diciptakannya. Yang kedua, Allah sahajalah Tuhan yang berhak disembah dan dipatuhi. Tak ada dah. Sebab tu kita disebut iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Engkaulah sahaja kami sembah dan engkau sajalah kami minta. Allah kata, hamba-Ku dah puji dah aku, mintalah apa yang nak. Itu bahagian Allah Subhanahu wa taala. Bila disebut alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Raja segala urusan agama di dunia ini. Di akhirat lebih-lebih lagi lah, Malik. Sebab itu Allah kata, mintalah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mintalah kamu, aku bagi tolong, minta tolong. Ingat di situ. Itu bahagian Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah jualah yang mengatur cara menetapkan masa, menghidupkan makhluk yang mati dan yang mematikan yang hidup. Khalaqal mauta wal hayata. Khalaqal maut wal hayata. Itu dalam surah Al-Mulk. Tabarakalladzi biyadihil mulk. Kuasa Allah. Biyadihil mulk. Kuasa itu dialah raja. Allazi khalaqal maut, dia akan mati. Wal hayata, kita hidup balik. Khalaqal maut wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Aku akan cuba kamu manusia di atas muka bumi ini, yang mana di antara kamu kita manusia ini orang yang terbaik beramal saleh. InsyaAllah masuklah golongan kita. Wa huwal azizul ghafur. Allah Maha Pengampun. Inilah kita nak sangat. Kita tak mau bahwasanya hidup kita manusia ni kita terbiar tak tahu apa. Kita mau bahawa kita ni manusia adalah beriman kepada Allah, beriman kepada Rasul, beriman kepada akhirat, dan kita ingat inilah Allah yang Maha Kuasa. Khalaqal maut wal hayata. Ini dipraktikkan oleh orang-orang jahiliah. Masa Nabi Musa dulu, lepas pada Nabi Adam, Nabi Musa. Mana datuk nenek kami mati hidup balik? Tak pernah nampak. Sebab apa? Sebab manusia ni akal ada. Manusia itu juga akal ada, mata ada, telinga ada tadi. Nafsu ada pada dia. Jadi dia rasa kuasa. Aku berkuasa, boleh bunuh orang, boleh melepas orang, boleh buat apa saja. Tapi sampai kepada masa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, tak ada siapa dapat kuasa. Allah yang saja kuasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya. Baik.
Seluruh umat manusia wajib beriman kepada Allah, Tuhan yang demikian sifatnya. Asa pada uluhiyah. Asa pada uluhiyah. La ilaha illallah. Pegang betul-betul itu. Macam malaikat. Malaikat Jibril, Mikail, Israfil, Israel. Dia sentiasa menggunakan salam. Assalamualaikum. Nak ambil maut pun, nak ambil assalamualaikum juga. Nak masuk rumah, assalamualaikum juga. Itu kelimah yang dibawa oleh malaikat-malaikat. Sebab itu kita bila bertemu sama kita, adab kita beragama Islam, salam. Assalamualaikum. Jawab salam itu, hukumnya apa? Wajib. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lebih baik kita doa kepada dia. Jadi beriman kepada Allah Tuhan yang demikian sifat esa pada uluhiyahnya dan esa pada rububiyahnya. Esa pada uluhiyahnya ialah la ilaha illallah. Inilah harapan kita supaya kita tamat husnul khatim di kalimah la ilaha illallah, uluhiyah. Rububiyah, Rabb. Percaya, yakin Tuhan ini menjaga, memelihara kita. Kullu yaumin hisab. Setiap hari dia jaga kita. Dia suruh kita sembahyang, suruh kita puasa, suruh kita buat ini. Dia kata, aku tak ada nak balasan. Nak tengok hamba ni bersyukur, taat. Kalau kita tak syukur, tak taat, tak jajas zat yang maha kuasa. Tak ada apa. Rezeki dia bagi semua. Tak kira siapa, kafir ke, kufur ke, dia bagi. Tapi bahagian itu di dunia saja. Di akhirat tidak. Kepada orang kufur, orang kafir. Tapi bagi orang beragama Islam, dia bagi syukur. Wa in syakaratum la'azidanakum. Bagi kita dapat, kita bersyukur, tambah lagi rezeki itu. Kalau tak nampak hari ini, dia di padang mahsyar esok. Itu kebaikan orang beragama Islam. Itu rububiyah Allah Subhanahu wa taala. Baik. Beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nabi yang terkenal dengan sifat ummi. Apa pula ni? Kenapa dia dipilih, Allah pilih sifat ummi? Ummi maknanya sifat tidak pandai membaca, tak pandai menulis. Kenapa Allah tak pilih orang yang hebat, sastra, bersajak, bersair? Banyak orang anak. Tapi Allah kenapa dia pilih Nabi Muhammad itu ummi, beriman kepada Rasulullah, Nabi yang terkenal dengan nama ummi? Kenapa? Tengok dia buat. Sifat ummi ialah sifat tidak pandai membaca dan menulis. Kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sifat ini ialah satu di antara sifat kelebihan teristimewa. Bahkan satu di antara mukjizat yang membuktikan sahnya dakwaan baginda sallallahu alaihi wasallam menjadi rasul. Tak pandai menulis, tak pandai membaca. Tapi bila sampai wahyu, ditulis oleh dibaca, diingat. Sastra Arab tak boleh nak bagi makna. Hebatnya wahyu Allah tu. Alif Lam Mim Yasin Kaf Ha Ya Ain Sad. Wallahu a'lam. Tak ada dalam kamu. Itu mukjizat. Sebab itulah Al-Quran ni mukjizat yang diturunkan kepada Nabi. Nabi tak pandai membaca, tak pandai menulis, supaya itu bukan urusan hak Nabi, hak Allah Subhanahu wa taala. Nabi hanya menerima, menyampai, meneruskan. Siapa imam kamu bila kita mati besok? Disebut Al-Quran. Siapa Tuhan kamu? Allah lah. Siapa Rasul-Rasul kamu? Sebutlah Nabi-Nabi itu. Nanti disebut kata siapa imam kamu, tu iman, sebut tu iman, masjid itu pula. Yang pula jadi oleh kamu, dia tak tahu kan. Imam kita ialah Al-Quran. Apa yang kita buat ni semua tertaruh dalam Al-Quran.
Itu di soal ala barzah dalam kubur oleh malaikat. Baik. Allah ummi sifat ummi Nabi Muhammad tu membaca tak pandai menulis. Satu daripada hikmahnya kalau dipilih pada Nabi itu pandai membaca pandai menulis hebat dalam segi sastra Arab, mungkin dikatakan Nabi buat sendiri. Tapi tidak. Boleh terima hadis-hadis banyak menerangkan bahawa Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Iqra baca olehmu ya Muhammad. Saya nak baca apa? Saya tak pandai baca. 2-3 kali malaikat Jibril suruh sehingga sampai setuh sejuk baru dia baca. Bila baca, oh seronok. Allah pun larang pula. Warattilil Qur'ana tartila. Baca Quran tu baca dengan tertib susunan dengan kaedah-kaedah tajwid. Dia baca latar belakang pula. Kena nak cepat tak boleh. Baca Quran dengan warattilil Qur'ana tartila, baca dengan tertib, dengan susun baca sebutan dan sebagainya. Okay. Tengok hadis yang pertama, dan lagi berhubung dengan kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baginda sendiri menerangkan dalam hadis yang berikut. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wallazi nafsu Muhammad biyadihi la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-ummah yahudi wala nasrani summa yamutu wa lam yu'minu billazi ursiltu bih illa kana min ashabin nar. Atau kama qala rawahu Muslim. An Abi Hurairah hadis ni. Hadis berkaitan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Hurairah berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, demi Tuhan yang diri Muhammad dalam kekuasaannya, tidak ada seorang pun dari umat Muhammad ini, sama ada Yahudi, Nasrani, yang mendengar akan perahalku menjadi utusan Allah. Kemudian ia mati, sedangkan ia tidak beriman dengan agama Islam. Ingat tu, ulang sekali lagi. Tidak ada seorang pun dari umat manusia ini, sama ada Yahudi, Nasrani. Umat yang hebatnya masa Nabi Yahudi lah, dengan siapa hari ini? Yahudi, Nasrani. Kembang yang mendengar akan perihalku, perihal Nabi, menjadi utusan Allah, aku ni utusan Allah gitu. Kemudian ia mati, Yahudi Nasrani tadi, sedangkan ia tidak beriman dengan agama Islam. Tidak beriman dengan agama Islam. Yang aku diutus membawa Islam. Contoh begitu. Melainkan menjadi ia dari ahli neraka. Waliyahulillah. Yahudi Nasrani jadi ahli neraka. Tapi walau bagaimanapun Nabi seorang berakhlak mulia, dia baik juga dengan Yahudi Nasrani. Dia tak tentang. Tetapi kalau menentang, mempertahankan, itu lainlah. Tapi bagi sifat Nabi kita Muhammad SAW menghadapi kaum Yahudi, berbaik-baik juga, walaupun dia kafir. Baik. Hadis yang ke-11 ini menerangkan wajib beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, agama Islam dan agama Islam yang dibawanya. Keterangan itu. Siapa jua yang berada di dalam zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atau datangnya kemudian hingga ke hari kiamat, diwajibkan beriman kepada baginda
sallallahu alaihi wasallam. Dan kepada agama Islam yang dibawanya apabila berita kerasulan baginda sallallahu alaihi wasallam sampai kepadanya. Jika tidak, maka orang itu dihukum kafir dan akan menerima azab siksa neraka disebab kekufuran itu. Jadi insyaAllah lah kita pegang sungguh dengan Allah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Tiap-tiap kali kita sembahyang kita sebut asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sampailah kita iman yang dibawa oleh Nabi Muhammad kepada kita. Kalau tidak, tak percaya, kafir. Kafir. Dihukum kafir dan akan menerima azab siksa neraka disebabkan kufur itu. Jadi hukum yang mengikut hadis ni meliputi seluruh umat manusia, termasuk kaum Yahudi. Termasuk kaum Yahudi dan Nasrani yang mempunyai kitab. Kaum Yahudi Nasrani ini mempunyai kitab Taurat, Injil. Taurat, Isa, Injil, Musa. Ada dah disebut dalam itu. Yahudi bertahu dah, Nasrani dah tahu dah, tapi mereka ubah mengikut hawa nafsu. Ada akal, boleh fikir, nak masuk situ, ubah. Itunya kafir itu. Orang-orang Yahudi tengok. Orang-orang Yahudi Nasrani tak harus berdalih untuk tidak menerima agama Islam ini yang dibawa oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Dengan sebab mereka ada mempunyai kitab, kerana kitab-kitab mereka kalaulah tidak disebabkan mereka meminda, mengurangi, menongkok tambah, sudah pun mansuh setelah habis masa kegunaannya. Datang kedatangan Rasulullah, Rasul yang akhir sekali, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kitab suci Al-Quran yang dibawanya. Ya, Yahudi Nasrani. Yahudi mengatakan Nabi itu apa namanya, Allah ada anak. Yahudi Nasrani Allah dua, tiga daripada satu. Dia sebut macam-macam dalam kitab tu. Dia ubah. Jadi itulah sampai kepada peringkat kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini, kitab suci Al-Quran lah mansuhkan benda tu dan balik kepada Al-Quran. Apa ada yang disebut dalam Al-Quran itu adalah betul dan benar. Akhir zaman dah kita. Nabi dah tak ada dah. Nabi dah tak ada dah. Sebab kalau kita tengok di sini, kalau kita tengok dalam buku Tauhid ni, Rasul-Rasul diutus mengikut kepentingan generasi tiap-tiap umat. Tiap umat Allah hantar Rasul mengikut generasi umat itu. Untuk apa? Untuk menunjuk pada manusia jalan benar dan selamat. Percaya kepada Allah. Allah sebut dalam Quran ayat An-Nahl, Tallahi laqad arsalna ila umamin min qabl. Allah, sungguhnya kami telah utus rasul-rasul kepada umat yang sebelum kau. Fa in min ummatin illa khala fiha nazir. Tidaklah ada satu umat melainkan dahulunya ada di antara mereka memberi ingat rasul tadi. Walikulli ummatin rasul. Tiap-tiap rasul, tiap-tiap umat itu ada rasul. Surah Ar-Ra'd, walikulli qaumin had, dan bagi tiap-tiap kaum ada petunjuk Rasul. Jadi daripada Adam
Rasul itu alaihi salam. Nama Rasul itu daripada Adam. Kemudian Idris. Kemudian Nuh. Kemudian Hud. Kemudian Saleh. Kemudian Ibrahim alaihissalam. Ibrahim alaihissalam, dia duduk langit yang ketujuh. Kemudian Lut. Kemudian Ismail alaihissalam. Kemudian Isa alaihissalam. Kemudian Yakub alaihissalam. Kemudian Yusuf, Ayub, Zulkifli, Syuaib, Musa, Harun, Daud, Sulaiman, Ilyas, Al-Yasa, Yunus, Zakaria, Yahya, Isa. Akhir sekali Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rasul yang terakhir yang diutus kepada seluruh manusia, jin dan juga manusia di sini, dan dibawa masih wujud dan terpakai sehingga hari kiamat. Lebih dah tak ada. Kemudian dalam ramai-ramai Nabi Rasul tadi, ada juga Rasul-Rasul pilihan yang menerima cabaran hebat di dalam masyarakat. Ada 5 orang. Siapa dia? Dipanggilkan Rasul-Rasul Ulul Azmi. Artinya mempunyai kekekalan hati, penuh kesabaran menerima cabaran. Apa dia? Yang pertama sekali ialah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ulul Azmi. Mendakwah, orang buat macam gini hingga sampai di perang Badar tu, masuk dalam parit, patah gigi. Dia tak ada apa. Nak pergi ke masjid, benda-benda yang sisa-sisa makanan tuah di atas kepala, tak ada apa. Yahudi mati pergi melawat pula, tengok. Itu cabaran. Cabaran Rasul yang mana yang nak kepada manusia tu tahu nilai hidup dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu Nabi Muhammad. Kemudian Nabi Nuh. Nabi Nuh dicabar, dibuang ke laut. Nabi Ibrahim dibakar. Nabi Ibrahim dibakar. Disuruh pun sembelih anak. Cabaran. Siapa dia nak sembelih anak? Nabi Musa AS juga dengan Fir'aun. Dan juga Nabi Isa AS tuduh Maryam zina. Ini 5 orang ini dinamakan Rasul-Rasul Ulul Azmi. Orang menerima cabaran hebat. Oleh sebab itu maksud dia kata di sini, Allah berfirman dalam matlamat perjuangannya dalam surah Al-A'raf, fasbir kama sabar ulul azmi minar rusuli. Hendaklah kamu bersabar sebagaimana sabarnya kumpulan ulul azmi dari rasul-rasul itu. Jadi kita sifat ini bagi kita orang beriman, orang soleh, kita ada tanam dalam diri kita sabar. Bersabarlah. As-sabru, kata pepatah, as-sabri, pahit. Allah, dia laku satu-satu benda tak ada nak sabar buat. Ikut rasa. Jadi kita kena sabar dalam menghadapi hidup kita untuk agama Islam. Ya. Hendaklah kamu bersabar sebagaimana sabarnya kumpulan ulul azmi dari rasul-rasul itu. Tapi ada juga ulama berselisih tentang ulul azmi 5 orang ni. Terdapat selisih ulama. Setengah ulama mengatakan seluruh rasul itu dinamakan ulul azmi, daripada Adam tadi. Tetapi yang masyhurnya mengatakan 5 orang saja. Nabi Muhammad, Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Musa dan Nabi Isa. Kerana mereka lebih banyak menanggung tantangan kaum dengan lebih tekun, sabar hingga tercapai matlamat perjuangannya. Itulah perjuangan. Perjuangan Nabi, Rasul-Rasul untuk umat manusia. Inna arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Itu jaminan Allah SWT. Aku hantar kamu Muhammad ni kepada seluruh manusia, seluruh alam, manusia, jin dan benda-benda alam ini.
Inilah rahmatnya, rahmat kita, rahmat. Dan kita selawatlah pada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab dia kata, sebab dia nak tengok umat dia masuk surga banyak. Selawatlah kita. Ya. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhallazina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Innallaha wa malaikatahu yusholluna. Allah, malaikat selawat dan Nabi. Sebab Nabi pun masa akhir zaman nak mati tu dia tak sebut anak dia, tak sebut harta rumah dia. Dia sebut apa? Ummati, ummati, umat. Dia takut umatku ni jauh dengan iman Islam. Jadi ingatlah kita selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selawat pendek Muhammad sallallahu, apa nama? Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala. Panjang sikit. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Nak bos sayyidina tak apa sayyidina tu tak apa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina tak apa. Dan nak ringkas lagi, sallallahu nur Muhammad, sallallahu ruh Muhammad, sallallahu jasmu Muhammad. Allah, banyak malaikat turun memberi ganda apa yang kita baca tu. Sallallahu nur Muhammad, sallallahu ruh Muhammad, sallallahu jismu Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ringkas-ringkasnya, ya? Kenapa begitu? Anda nak baca satu ayat ini lagi tadi. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Qul innama yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid fa hal antum muslimun. Tidakkah kami, Allah utus engkau wahai Muhammad selaku rasul kecuali sebagai rahmat untuk apa? Untuk sekalian alam. Oleh itu katakanlah, sesungguhnya aku Muhammad didatangkan wahyu, sesungguhnya Tuhanmu ialah Tuhan yang satu. Maka adakah kamu sekalian wahai umatku telah menyerahkan diri kamu kepada Allah selaku muslimun, selaku orang Islam. Ini maknanya hubung kait hartanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam keseluruhan alamnya, memberi rahmat. Wabil haqqi anzalnahu wabil haqq nazala wa ma arsalnaka illa mubasysyiran wa nadhira. Dan dengan cara yang benar, berhikmat, kami turunkan Al-Quran, meliputi segala kebenaran Al-Quran diturun, dan tidak kami mengutuskan engkau wahai Muhammad selaku Rasulullah kecuali sebagai pembawa berita gembira kepada orang-orang beriman dan memberi amaran kepada orang-orang ingkar Al-Quran. Yakinlah kita kepada Quran. Berita gembira itu semua disebut dalam Quran. Dan orang ingkar dengan Quran itu diazab. Jadi oleh sebab itu, sebelum Quran itu meninggal kita, kita bacalah Quran. Quran akan tinggal kita. Satu masa dia akan habis. Kalau hafal pun tak ingat. Jadi itu meraya-raya begitu. Hari ini Quran ada. Kita baca Quran daripada awal hingga habis. 2-3 bulan. Nak puasa lagi 5 bulan lagi ni. Khotam. Ataupun kalau lebih, sebulan sekali khotam. Itu amalan kita, ya. Oleh itu nasihat di sini dia kata, sesiapa yang mau syurga, maka hendak di hadapannya hanya sebatang jalan yang luas. Siapa tak nak syurga? Siapa-siapa nak syurga, di hadapan dia sebatang jalan yang luas. Apa dia? Ahli sunnah. Ikut sunnah Rasulullah. Ikut sunnah dan ikut Al-Quran. Jalan sunnah. Jadi ia terbuka lebar untuk siapa yang mau menjalani serta melazimnya. Kalau tidak, tentu jalan yang menyalahi sunnah itu adalah membawa kepada kebenaran dunia dan akhirat.
Kalau tidak, tentulah jalan yang menyalahi sunnah itu adalah tidak membawa kepada kebenaran dunia dan akhirat. Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'ur rasyidin al-muhdiyyin untu 'alayya bitawajib. Hendaklah kamu, yakni wajib ke atasmu wahai umatku, ikut sunnahku, sama ada di sudut akidah maupun ibadah. Sunnah para khulafa'ur rasyidin yang terpimpin. Berpeganglah kamu dengan sunnah secara menggigit ke atasnya dengan gigi gerahammu, yakni dengan sekuat-kuatnya sunnah Nabi. Sebab itu kita minta ihdinas siratal mustaqim. Jalannya betul itu siratal ladzina an'amta alaihim. Jalannya betul yang diberi nikmat siapa? Inilah sahabat-sahabat, para sahabat-sahabat Rasulullah, Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali dan sahabat-sahabat yang lain. Itu sunnah yang kita buat. Peganglah ke atas dengannya dengan gigi gerahammu, yakni dengan sekuat-kuatnya. Demikianlah kesungguhan Nabi Muhammad memerintah umat supaya melazimi perjalanan sunnah hidup, walau sampai ke peringkat mesti menggigit ke atasnya dengan gigi geraham pun, kerana itulah jalan tunggal menuju rahmat syurga Allah. Tidak ada jalan lain kecuali jalan syaitan. Ikut menuju jalan syaitan. Ingatlah bahawa serangan syaitan adalah sangat kuat, sama ada jin maupun manusia, dalam menjauhi atau menggelincirkan umat manusia dari sunnah al-Muhammadiyah yang dilakukan, yang selaku contoh pelaksanaan Al-Quran, dengan harapan semoga mereka dapat masuk neraka bersama-samanya. Wal-iyadzubillah minasyaitanir rajim. Itu syaitan. Jadi ringkasnya, Muhammad Rasulullah SAW adalah sebesar-besar rahmat Allah kepada sekalian alam. Yang dimaksudkan dengan kerasulan Muhammad itu ialah melantik Allah, pelantikan Allah akan Muhammad selaku utusan Allah itu bertugas sebagai penerima akan kebenaran Al-Quran dari Allah, yang selaku cara hidup ad-dinul ilahi, cara hidup pada Allah. Untuk hamba sebagai penyampai isi Quran bersama-sama dengan contoh pelaksanaan dari Allah yang dinamakan At-Tadayyun Al-Muhammadi, As-Sunnatul An-Nabawi. Maknanya Al-Quran sunnah adalah rahmat kepada sekalian alam. Itulah hakikat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selaku rahmat kepada sekalian alam. Itu maknanya kita ingatlah, percaya kepada Allah, percaya kepada Rasul, percaya pada untuk rukun iman. Amalkan kita dari semasa ke masa. Dan asas setakat itulah dulu, insyaAllah kita akan sambung. Dan kita sudahi dengan tasbih kafarah di ayat awal. Subhanakallah wa bihamdihi, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr, innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa 'afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil 'ilmi wa barakatan fil rizqi wa taqabbalan qabla al-maut wa rahmatan min indina wa maghfiratan. Allahumma hawwil 'alaina fi sakaratil maut wa najati minan nar wa la hisab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana taqabbal minna du'ana innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina ya maulana innaka da'awahum fiha subhanallah wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.